Salam sejahtera, salam perpaduan, salam kolokium. Saya Cikgu Saranjit Kaur dari Kolej Tingkatan 6 Shah Alam. Pada hari ini, kita akan ada satu sesi perkongsian berkaitan dengan transformasi dalam kajian tindakan yang kita boleh aplikasikan, yang boleh kita lakukan di dalam sekolah ataupun kelas kita. Transformasi dalam kajian tindakan yang saya maksudkan ialah perubahan era, perubahan masa dan penggunaan kaedah-kaedah yang baru mengikut kesesuaian masa. Kalau kita lihat 2012, ya, kajian tindakan saya, 2013, 2014 dan seterusnya, pada tahun 2020, kajian tindakan saya ada lebih kepada era baru, iaitu era RI 4.0. Maka kita akan pergi satu demi satu untuk memberi gambaran yang lebih jelas kepada rakan-rakan. Ya. Kita mulakan dengan era pertama, iaitu kajian tindakan menggunakan akronim. Apa itu akronim? Akronim merupakan kata singkatan yang kita gunakan dari ayat pertama dan kita jadikannya ayat baru. Ya, contohnya 2012, HUB, HUK, HUC. 2013, kaedah SMART. Ya, 2014, rakan COP ataupun rakan COP. 2015, Top Salin. 2016, 1H, 1G. Maka kita lihatlah apa itu akronim dalam era-era yang tertentu yang saya gunakan untuk melaksanakan kajian tindakan. Jika kita lihat sekarang, 2012, saya telah menggunakan satu kaedah yang ringkas tetapi impak yang besar, iaitu masalah pelajar saya pada tahun tersebut ialah mereka tidak mahir menulis huraian. Idea esei ada tapi nak buat huraian selalu tersangkut, tersekat. Maka saya telah memperkenalkan kaedah HUB. HU singkatan daripada huraian, B bagaimana. HU singkatan huraian, K kenapa. Dan akhir sekali HU huraian, C contoh. Maksudnya dalam satu perenggan, selepas idea, pelajar kena sebut bagaimana, kenapa dan contoh. Maka dengan adanya HUB, HUK dan HUC, esei pelajar saya lebih tersusun, lebih padat dan lebih jelas, ya, sokongan kepada idea esei tersebut. Maka saya dapati kaedah ini sangat berguna dan saya masih gunakan sehingga hari ini. Seterusnya, kita pergi kepada kaedah SMART. Kaedah SMART pada ketika itu 2013, saya guru disiplin dan waktu itu diperkenalkan pakaian smart casual untuk pelajar tingkatan 6. Saya dapati pelajar tingkatan 6, masalah pelajar saya ketika itu ialah keterampilan. Oleh kerana boleh memakai pakaian smart casual, mereka rasa mereka seolah-olahnya berada di kolej swasta. Ya, jadi mereka menggunakan makeup di mata, di muka. Jadi MA itu ialah mata. S itu singkatan semak. Maksudnya sebelum pelajar datang ke sekolah, mereka kena semak. Semak apa? Mata. Mata ada tak makeup lebih? Ya, ada tak makeup bermakeup? Muka ada tak makeup yang berlebihan? Ya, tidak digalakkan, ya, sebab kita masih terikat dengan garis panduan keterampilan KPM. Lepas tu rambut. Rambut pun bermasalah pelajar saya. Ada yang rambut tak terikat, ya, rambut yang tak terurus. Ya, jadi mereka kena semak rambut, smart. Ya, ketiga ialah tangan. Saya dapati pelajar saya banyak menggunakan aksesori yang berlebihan. Bagi mereka, sekarang kami dah tingkat 6, boleh pakai apa saja, boleh guna apa saja aksesori. Ada yang sehingga gunakan cat kuku yang terlampau. Jadi saya dapati kaedah SMART ini sangat berguna sehingga guru disiplin arus perdana pun mengaplikasikan dalam menangani isu keterampilan pelajar di sekolah pada ketika itu. Dan kaedah ini, ya, masih digunakan hingga hari ini, iaitu pelajar sebelum keluar rumah mereka semak tiga perkara, iaitu semak mata, semak rambut, semak tangan dan telinga juga. Seterusnya, kita pergi kepada tahun 2014, iaitu satu kaedah kajian yang saya gunakan, akronim COP, ya, iaitu check, C, O on, P, peer.
check on peer, pengajian am satu kaedah di mana setiap rakan dalam kelas akan bekerja secara berpasangan. Setiap hari rakan A akan menyediakan 4 soalan, rakan B 4 soalan dan mereka akan kongsi soalan mereka dan menjawab soalan yang disediakan oleh rakan mereka. Pada akhir bab perundangan, gunakan kaedah ini untuk bab perundangan, saya dapati pemahaman pelajar sangat tinggi. Ya, sebab pelajar bukan saja pandai menjawab, pelajar juga pandai membentuk, menggubal item soalan jenis K4. Jadi penghasilan daripada kaedah ini, saya dapati pelajar mahir menjawab soalan bab perundangan. Seterusnya pelajar menjawab gunakan kaedah ini untuk bab-bab yang lain. Bukan saja bab, subjek lain pun mereka gunakan kaedah check on peers. Ya, dan akhir sekali ada satu kad laporan yang disediakan dan pelajar lihat pencapaian mereka untuk topik-topik tertentu dan apa langkah yang mereka harus ambil diri sendiri untuk memperbaiki kelemahan mereka dalam topik subjek tertentu. Pada tahun 2015 pula, saya telah beralih ke akronim Top Salin, iaitu sebelum menghantar graf, ya, iaitu pada semester 2, pelajar kena check, ini adalah checklist ya cikgu, checklist di mana ada tajuk, ada titik asal, oh itu titik asal bukan O huruf ya, ada petunjuk, ada S, sumber, A anggaran, L label, I, E, C, N, nilai. Sebab saya dapati ada pelajar dia lupa tulis label, dia lupa tulis titik asas, dia lupa tulis sumber, petunjuk. Nah, semua ini akan menjejaskan markah mereka. Jadi sebelum mereka hantar, mereka cek T, tajuk ada, dia tik. Okey, bagus. Tajuk kena tahu, kena huruf besar, ya, kena ada tempoh, kena ada negara isu. Semua mereka dah faham. Lepas tu ada titik asas, dia tik, dia akan tik checklist ini. Mereka formula ni mereka akan salin dalam kertas soalan dan cek diri sendiri. Dan akhirnya saya dapati pelajar membuat kesilapan, ya, kecuaian dalam aspek top saling ini kian hari kian berkurangan. Okey, ini merupakan sedikitnya hasil tugasan pelajar itu sebelum penggunaan top saling, ya, iaitu tengok label tak ada, titik asas tak ada dan seterusnya. Selepas top saling, impak dia kita lihat pelajar mendapat markah penuh. Ini masa lamanya, kaedah pemarkahan lama. Sangat jelas, pelajar tidak cicir apa-apa maklumat. Dan cik saya dapati kaedah ini sangat berguna dan saya masih gunakan sehingga hari ini. Seterusnya, pada tahun 2016, saya beralih kepada satu hari satu graf, singkatan akronim 1H, 1G. Idea ini saya dapat daripada kelas bimbingan anak saya, ya, iaitu Kumo. Dalam kelas Kumo ini, anak saya diberi latihan untuk sebulan dan lihat masa. Ya, latihan dari hari pertama hingga hari ke-30, apakah masa yang digunakan, berapa lama untuk menyiapkan kiraan. Jadi saya pun fikir, oh ini kaedah yang bagus ya, yang saya boleh gunakan. Sebab pada ketika itu 2016, masalah pelajar saya ialah masa. Ya, ada yang gunakan masa sehingga 50 minit hingga 1 jam. Dengan kaedah ini diulang, setiap hari buat satu latihan. Pada hari Jumaat buat latihan, Sabtu, Isnin, hantar pada hari Isnin, 3-3 latihan. Dan saya dapati kaedah ini yang dilaksanakan selama lebih kurang sebulan, masa untuk melukis graf telah dipendekkan. Ya, dan borang pelaporan yang saya sediakan adalah idea yang saya dapat daripada Kumon. Contoh borang daripada Kumon, ya. Dan kita lihat masa, ya, pada hari ke-30 saya pun buat pemantauan dan saya dapati masa yang digunakan adalah sangat ringkas, iaitu 30 minit. Ada yang paling maksimum 35 minit. Inilah masa yang dicadangkan untuk melukis graf untuk semester 2. Pada tahun 2017, era kajian tindakan saya beralih kepada anggota badan. Saya nak maklumkan di sini ya cikgu-cikgu, anggota badan ini sangat bagus. Kalau cikgu dapat
buat satu kajian yang menggunakan anggota badan ini. Ia berkesan kerana anggota badan ini kita bawa bersama kita dalam dewan peperiksaan, bilik peperiksaan. Jadi pelajar boleh ingat formula untuk sesuatu tajuk ke topik ke subjek ke, ya. Jadi saya gunakan mengaitkan kata kunci graf dengan anggota badan. Ya, sangat menarik kajian tindakan ini dan seperti biasa masih digunakan pada tahun ini. Saya bagi kepada dua anggota badan. Bahagian atas kepala kata kunci graf bar compound. Kalau jika lihat soalan B, bibir, bibir pasti compound. Sediakan graf yang sesuai menunjukkan bilangan. Sediakan graf sesuai menunjukkan nilai, nilai, N, nose, hidung. Ya, sediakan graf sesuai menunjukkan kadar, kadar, kening, mesti graf bar compound. Sediakan graf sesuai menunjukkan peratus, peratusan saja, perubahan saja. Dia tak boleh gabung, kalau gabung jadi graf lain. Dia kena single word. Ya, jadi PP, peratus, berubah. Perubahan peratus. Maka anggota badan dan di bahagian kepala ini merupakan kata kunci untuk graf bar compound. Manakala jari, jari pula kata kunci graf bar component. Ibu jari, idea dia kena jari. Okey, jari telunjuk iaitu jumlah terkumpul. Jari tengah, saya tak guna jari hantu, takut ya. Jadi jari tengah ialah jumlah tokokan. Kalau keluar soalan jumlah tokokan, kalau keluar soalan jumlah mengunjuk, jari manis. Dan jari kelingking adalah jika soalan, keluar soalan jumlah keseluruhan. Jadi jari ini lima kata kunci untuk graf bar komponen. Ya, seterusnya kita lihat kepada tahun yang beralih iaitu 2018-2019 iaitu menghasilkan benda maujud. Saya telah masuk ke era lagi satu lah. Transformasi ya dalam kajian tindakan. Kita mula dengan akronim, anggota badan. Sekarang benda maujud. Apa itu benda maujud? Benda maujud ialah alat bantu mengajar yang kita bawa dalam kelas. Ya, 2018 saya telah menghasilkan graf kit. 2019 inovasi pembaris graf L0L, bukan LOL ya. Okey, iaitu apa kita lihat? Apa itu graf kit? Graf kit ini merupakan satu kit. Ya, yang kita gunakan toolbox tu, saya alihkan toolbox tu ke dalam graf kit yang mempunyai label-label tertentu. Dia ada tajuk, dia ada soalan, dia ada label, dia ada petunjuk, sumber semua dimasukkan dalam satu kit dan juga ada alat tulis. Dan paling unik benda maujud ini, graf kit ini ialah menggunakan kertas graf art card design. Satu inovasi ya cikgu ya. Card art design ni bukan kertas laminate biasa. Sebab kertas laminate biasa bila kita tulis, kita tanda, meninggalkan kesan. Yang ini tulis, tanda, boleh padam dan ia baru seperti sedia kala dan boleh digunakan untuk beberapa tahun. Ya. Jadi kertas art card design ni adalah kertas ukuran NPM yang saya gunakan untuk pelajar menulis. Dia ambil tajuk daripada graf kit, dia tulis apakah soalan sesuai untuk tajuk itu ataupun ambil soalan dan kaitkan apakah tajuk yang sesuai. Ya, mereka buat label sendiri, mereka buat sumber, petunjuk dan mereka lukis graf. Ya, terdapat 8 soalan dalam setiap graf kit. Saya telah menyediakan 4 graf kit, maksudnya ada 32 soalan. Pelajar hanya bawa diri saja ambil semua bahan daripada graf kit. Sebab alat tulis, alat pemadam, pembaris semua dimasukkan dalam kit tersebut. Ini satu ABM yang sangat menarik. Ya, dan seterusnya pada tahun 2019 saya telah menghasilkan L0L, bukan LOL ya cikgu. Ini tak semua kata pembaris LOL, bukannya dia L. L ialah label, O ialah titik asas, kosong dan label lagi satu. Jadi pembaris ini digunakan sebagai bingkai. Apabila pelajar melukis graf, dia gunakan pembaris ini sebagai bingkai. Sebab saya dapati pelajar saya bila melukis graf sama ada terlalu besar, terlalu kecil, ya. Dan kalau terlalu besar tak ada tempat untuk tulis tajuk. Kalau terlalu kecil tak ada tempat untuk tulis petunjuk, sumber dan semuanya menjejaskan markah belajar saya. Jadi saya fikir macam mana saya nak nak ajar graf ini supaya pelajar lukis graf dalam had
kertas yang dibekalkan oleh MPM, maka saya telah menghasilkan pembaris bingkai ini, lebih frame ruler. Ya, jadi daripada penggunaan frame ruler ini, saya dapati sebelum penggunaan pelajar tulis macam-macam ya, atas ya, besar terlalu kecil. Tetapi dengan adanya bingkai ini, pelajar dah mahir. Dia dah tahu dah, ini je tapak untuk melukis graf frame. Ya. Jadi dengan adanya kaedah ini, dengan menggunakan pembaris L0L, ya, impak dia sangat besar. Sehingga satu masa pelajar dapat melukis graf tanpa, ya, saya ulang, tanpa pembaris L0L. Seterusnya kita lihat kajian tindakan era 2020 telah masuk ke era yang baru, iaitu RI 4.0. Apa itu RI 4.0? Revolusi Industri 4.0 dalam pendidikan yang sangat diwar-warkan di seluruh dunia. Iaitu, kalau kita lihat apa itu RI 4.0, dia ada 11 elemen, tetapi dalam dunia pendidikan RI 4.0 ada 7 elemen yang kita boleh gunakan, dan yang saya gunakan ialah 2 elemen di atas tu, augmented reality dan virtual reality. Augmented reality saya gunakan dalam pengajaran bab demokrasi dan pilihan raya. Satu bab ya cikgu-cikgu, saya telah integrasikan bab ini di dalam satu app yang diberi nama AR Demokrasi dan Pilihan Raya. Nah, bagaimana app ini digunakan dalam kelas? Sangat senang. Ya, langkah pertama, pergi ke Play Store ya, dan type perkataan AR Pilihan Raya, dan kita boleh muat turun app ini di paparan telefon pintar. Bila sudah muat turun, kita tekan dan kita boleh gunakan app ini terus. Sekali saja kita perlukan capai internet, selepas itu app ini adalah offline. Boleh digunakan di mana-mana sahaja. Dan cikgu tidak perlu mengajar sebab pelajar belajar sendiri. Dan ini satu kaedah pembelajaran Pak 21 di mana cikgu, guru adalah facilitator. Pelajar belajar sendiri bab ini. Saya tak pernah ajar lepas 2 tahun ini. Pelajar belajar sendiri. Ya, dan dengan menggunakan peti undi SPR, pelajar letakkan telefon bimbit ini dan pelajar boleh dapat semua maklumat. Ya, dia dalam bentuk sangat menarik berwarna. Pelajar dapat lihat apa itu tempo pilihan raya, kenapa pilihan raya perlu diadakan, apakah keanggotaan untuk menjadi ahli Dewan Rakyat, Dewan Negara. Semua maklumat-maklumat ini dah dimasukkan dalam app Demokrasi Pilihan Raya. Ya, dan app ini ya, saya dapat idea daripada, kalau kita lihat 2016 ya, dunia telah digegarkan dengan permainan Pokemon. Kaedah yang sama, ya, Pokemon gunakan GPS, app saya gunakan kotak undi SPR. Seperkara lagi yang berkaitan dengan app pilihan raya dan demokrasi ini, saya telah mendapat video ya, ehsan daripada SPR untuk dimuat naik di dalam app ini, di mana pelajar dapat lihat proses pilihan raya dengan begitu jelas ya, dan sangat menarik ya, dengan ada lagunya sekali, ada musiknya sekali, dan pelajar dapat melihat bagaimana proses itu berjalan dengan lancar dengan sendiri. Ya, dan ia juga merupakan satu kaedah dalam anjakan 7 Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia yang mengatakan bahawa penggunaan teknologi dan kaedah pembelajaran amat digalakkan. Seterusnya kita lihat kepada penggunaan inovasi ini semasa PDPC ya, belajar-belajar sendiri ya, pelajar mahir membuat nota sendiri, pelajar mahir menggunakannya di mana-mana sahaja. Ini kelebihan app ini. Tak perlu capaian internet. Sekali muat turun boleh digunakan di mana-mana, di bandar dan di luar bandar. Pada tahun 2021, saya telah membangunkan lagi satu app baru yang diberi nama VR Parliament, Virtual Reality Parliament, juga ke arah RI 4.0, di mana pelajar dapat ya pergi ke parlimen dengan kaedah virtual. Ya, tak perlu pergi ke sana, dia secara maya. Okey. Di mana kaedah ini ya, iaitu satu app sama seperti
AR demokrasi dan pilihan raya, tapi ia merupakan virtual reality pilihan raya. Pergi ke Play Store, cari perkataan VR Parlimen, ya, tekan muat naik dan di paparan telefon bimbit wujudlah perkataan VR Parlimen. Daripada VR Parlimen ada dua ikon. Ikon pertama ada nota. Semua nota. Nota dia sangat menarik. Nota yang saya muatkan dalam app ini ialah dalam bentuk warna, ada gunakan petak writing, ya, dan ada gambar-gambar. Pelajar tertarik. Bila ada gambar, ada nota yang berwarna, ia menjadi daya tarikan, ya, kepada pelajar. Dan jika tekan app yang ikon yang kedua, iaitu VR Parlimen Malaysia, pelajar perlu selitkan dalam Google VR dan pelajar dapat lihat keadaan dalam parlimen. Macam mana kedudukan parlimen, ya? Pelajar tak perlu bergerak. Duduk dan lihat, hanya pusingkan kepala dan mereka dapat lihat layout parlimen. Bagaimana layout parlimen? Seolah-olah mereka membuat lawatan secara maya. Ini kelebihan app ini. Ya, dan dua-dua app yang saya bangunkan ini digunakan, ya, secara berkesan semasa negara kita dilanda oleh pandemik COVID 2020 2021 SEM 1 22 bab, ya, saya tekankan ini bukan topik, bukan subtopik, bab besar yang telah diintegrasikan, diintegrasikan dalam AR Parlimen dan virtual reality Parlimen, sorry, AR Pilihan Raya dan virtual reality Parlimen. Pelajar belajar sendiri, mereka jawab soalan dan akhirnya mereka jumpa cikgu apabila ada masalah, apabila nak tanya soalan itu saja. Saya tak pernah ajar bab ini, pelajar belajar sendiri. Dan saya juga dapat feedback maklum balas yang sangat positif daripada ibu bapa yang mengatakan bahawa app ini sangat berguna, terutamanya sewaktu PDPR. Dan mereka tanya, cikgu tak ada app lagi ke? Saya kata, nantilah tahun ini app yang lagi, ya, lagi eksklusif, ya. Dan bila kita buat sesuatu yang baru, app ni lebih baik kita, kalau kita didapat pengiktirafan. Contohnya tadi, ya, yang AR pilihan raya dan demokrasi, dan saya dapat pengiktirafan, saya dapat berkongsi, ya, maklumat dengan SPR. Saya kerjasama dengan SPR dan app ini telah dipatentkan. Sangat penting untuk patentkan hasil kita supaya orang lain tidak meniru. Sebab ini hasil titik peluh kita, ya, jadi kita kena jaga dengan sebaik dan kita kena bangga, ya. Jadi app ini telah dipatentkan. Jadi sebelum berakhir, saya harap sesi perkongsian ini sedikit sebanyak ataupun sebanyak-banyaknya memberi pendedahan yang sewajarnya kepada rakan guru untuk melakukan kajian tindakan walaupun seringkas-ringkasnya. Yang penting ialah impaknya besar dalam dunia pendidikan di tingkatan rendah. Sekian, terima kasih.